terima kasih Syahril di lobi parlimen. Antara waktu pertanyaan-pertanyaan menteri MPT yang menarik perhatian ini ialah yang dibangkitkan oleh ahli parlimen Jatuh, Datuk Ahmad Nazan Idris berhubung tindakan Kementerian Pendidikan Tinggi berkaitan gap year yang menjadi tular di media sosial kononnya membebankan pelajar universiti awam. Dan ketika ini juga saya bersama dengan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Idris Yusof. Terima kasih Datuk Seri kerana sudi bersama kami. Mungkin Datuk Seri boleh menjelaskan tentang isu yang berkaitan dengan gap year ini. Gap year ini satu tahun di mana pelajar-pelajar universiti boleh menangguh pengajian mereka. Katalah antara tahun 1 dan tahun 2, mereka tangguh belajar setahun untuk menumpu kepada kerja-kerja kesukarelawanan antara yang pentingnya. Kesukarelawanan seperti katakanlah bekerja untuk membantu orang-orang miskin, warga tua, OKU, orang asli, melibatkan diri dalam menjaga alam sekitar. Dan ada juga yang bekerja, ada yang perlu menambah pendapatan mereka untuk menampung pengajian mereka bekerja. Ada yang perlu menampung keluarga mereka, ada yang mengembara. Ada juga antara mereka yang memang ingin memahami diri mereka sendiri untuk merefleksi diri mereka. Jadi banyak pilihan-pilihan mereka di masa mereka menangguh pengajian mereka selama setahun. Dan saya katakan tadi, asasnya tumpuan diberi kepada program-program kesukarelawanan. Tetapi juga yang ramai tidak faham ialah kerana gap year ini satu pilihan yang boleh dibuat oleh pelajar. Tidak ada paksaan. Pelajar yang merasakan mereka perlu memahami diri mereka, perlu berkhidmat kepada masyarakat, perlu bekerja, mereka boleh mengambil. Ini sebagai satu pilihan. Dan mereka yang rasakan ikut meneruskan dengan program biasa, program 4 tahun universiti biasa, mereka boleh teruskan dengan program biasa. Jadi dua perkara yang perlu difahami tentang proses gap year ialah ia merupakan satu pilihan, bukan paksaan. Pilihan pelajar untuk mengambil ataupun tidak juga ia merupakan satu dan ramai mereka yang terlibat dalam program-program kesukarelawanan. Baik Dato' Seri, jadi kita lihat KPT terlalu fokus dalam pembangunan kualiti mahasiswa. Dan kita lihat tahun ini KPT telah mengumumkan tahun 2017 sebagai tahun penyelidikan transnasional. Komen sikit Dato' Seri. Kita panggil penyelidikan translasi yang memberi makna penyelidikan untuk kebaikan masyarakat. Yang mana penyelidikan itu boleh membawa kebaikan kepada masyarakat, bukan hanya penyelidikan yang berbentuk fundamental. Bermakna jika ada penyelidikan yang dibuat, katakanlah dalam bidang padi, dia boleh seperti mana di UPN, Universiti Putra, dia meningkatkan hasil padi. Dia mengurangkan penggunaan baja. Maknanya hasil padi lebih baik untuk masyarakat seluruhannya. Dalam bidang yang lain, katakanlah dalam bidang membran, di mana daripada UTM, Profesor Fauzi telah dapat mencipta satu membran yang mana boleh menapis air sehingga boleh diminum. Yang boleh kita boleh mengambil air daripada laut, air sungai untuk menjadi air minum, untuk memastikan kita tidak ada masalah tentang bekalan air. Dalam program-program yang lain, program-program yang mana kita lihat di UM, kaki palsu, prosthetic leg, di mana orang yang memang sudah tidak ada kaki sekarang mempunyai kaki, bukan hanya boleh ada kaki tapi boleh berlari dengan kaki tersebut. Kaki itu boleh gunakan sehingga boleh berlari. Ini dikatakan translational research. Translation, translate, bukan transnational. Translation itu mana boleh penyelidikan itu boleh ditranslasikan untuk kebaikan masyarakat. Inilah yang kita diberi penekanan oleh Kementerian masa kini. Baik, terima kasih Datuk Seri. Begitulah penjelasan daripada Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Idris Yusof yang cukup fokus dalam pembangunan aspek daripada inovatif di kalangan mahasiswa. Jadi sekian saja laporan saya. Kita kembali bersama Syahril di Lobi Parlimen.